sekarang. Sudah menjadi ke? Tidak. Sedap ni. Okey, kita masukkan satu sudu susu cair. Okey, bubur jago sagu kita dah siap. So, kita nak rasa dia. Panas. Saya rasa panas dulu. Okey, inilah hasil dia. Nampak sedap kan? Kalau korang nak cuba, bahan-bahan dia ialah jagung, sagu, santan, susu cair dan gula. Itu sahaja. Okey, sekarang time kita nak rasa masakan kita orang. So, kita nak cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Delicious. Saya bagi 5 bintang. Saya bagi berapa bintang? 10 bintang. Okey, ya. Korang boleh simpan dalam peti sejuk. Lepas tu kita boleh minum sejuk bila tengah hari panas-panas. Kita minum ni, sedap. Sedap sangat. Okey, boleh juga untuk dessert selepas makan. Okey, dah habis. So, jangan lupa like share dan subscribe. Bye.
Ya, tutup.